Di Toda Academy, kami komited untuk mengembangkan bakat-bakat kami dan memastikan kejayaan mereka di masa hadapan. Kami percaya bahawa kerjasama dalam kalangan pemegang tarung industri untuk memperkasakan bidang pembelajaran profesional dan memastikan semua rakyat Malaysia dapat meluaskan akses kepada kursus-kursus latihan yang berkualiti dengan mudah. National Training Week NTW 2024 yang dianjurkan oleh Kementerian Sumber Manusia dan diterajui oleh HRD Corp menawarkan peluang keemasan kepada setiap lapisan masyarakat, para pemimpin industri, ahli-ahli akademik dan peminat e-sport untuk bergabung di sebuah arena yang gemilang. Kami dengan bangganya menyokong NTW 2024 di mana pelbagai aktiviti menarik yang telah dijadualkan di seluruh negara bermula dari 24 Jun hingga 30 Jun 2024. Menerusi NTW 2024, Toda Academy menyediakan peluang kepada semua untuk menerusi kursus latihan dan pembelajaran dalam bidang e-sport, pembangunan permainan iaitu game development dan animasi. Daftar sekarang di www.nationaltrainingweek.gov.my dan bersama kami, kita terajui pembentukan dan perkembangan bakat-bakat di Malaysia melalui peluang latihan dan komprehensif. Saya, Muhammad Taufik Rizal bin Aminuddin, selaku CEO Toda Academy dan saya menyokong NTW 2024. NTW, best!